Regional. Berabia, Rexoron, kale. Woo! Very talok, eh? Kenapa kau ini cerap? Kau kan lang sipsi mama. Kau kau ini apa? Eh. Kau ini kau tengok. Kat full ada lah lah kayak gitu. Oh. Kat zero. Okay. You guys not at all. Yes, first time. Oh, hey, good, good, mate.